Oke, ngam. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Sama saya lagi, Mbah Furqan. berjumpa sambungan daripada semalam hari ini pasal platform sistem dan order type. Oke, so webinar hari ini cover ni lah, tiga benda lah. Jenis order, terminologi, platform. Oke, so nak bagi tahu, okay, di dekat RHB Investment, kita ada tiga jenis platform. Okay. Ada tiga jenis platform. Kita ada ASGTS, the most basic free platform dan paling mudah dan simple. Kita ada RHB Futures QST, platform yang baru yang menggantikan apa nama JTrader. Kalau siapa pernah dengar JTrader lah. Banyak broker pakai JTrader, tapi sekarang siapa yang pakai JTrader, semua dia gantikan dengan QST, platform barulah. Yang better sikit daripada JTrader. Even Maybank pun dah pakai tukar kepada QST juga JTrader dia. Lepas tu RHB ni special dia, dia ada satu lagi platform yang paling canggih, dinamakan CQG Desktop. Ini mostly untuk professional trader lah. Okay, so ada AES, QST dan CQG. Okay, dia GST, QST, CQG. Kadang-kadang tertukar, terbelit-belit dia dah. Okay, di antara tiga-tiga platform ni, the most widely used by saya punya client adalah ASGTS dan CQG Desktop. Okay, RHB QST sebab dia baru lagi, baru bulan ni, dan even saya sendiri pun tak drill habis lagi tentang platform QST ni. So satu client je yang pakai so far. Okay, so kita tengok apa kelebihan-kelebihan platform ini. Okay, ni perbezaan dia lah. Kita cakap features comparison, chart comparison. Okay, kalau RHB AES, features GTS, pertama, okay, kesemua platform ni boleh trade Bursa Malaysia punya produk, boleh trade foreign futures punya produk, dan ada basic charting untuk bursa dan foreign punya produk punya charting. Okay, so tiga-tiga ni benda yang paling penting adalah ketiga, dekat tiga-tiga platform ni. Yang ke duanya, yang kalau AES GTS ni, dia ada desktop application tapi dia tak ada web browser, dan dia ada mobile application lah, apps lah. Okay, web-based dia tak ada. Tetapi QST dia ada desktop, dia ada web-based, dan dia juga ada mobile application apps. Di mana CQG pula, dia tak ada desktop, tak perlu nak install, tak perlu nak apa. Dia web browser, lebih kepada HTML punya, HTML5 punya apa dia orang panggil, coding ke apa ke, macam tu lah. Seperti trading view. Okay, seperti trading view. So dia special dia kat situ. Dan dia juga ada mobile application iOS, iPhone dengan Android. Okay. Dan kalau kata tak nak pakai Android ataupun iPhone, dekat mobile pun boleh login through the web punya, yang Google punya tu, dan tukar kepada layout mobile pun boleh juga, tak ada masalah. Dia punya application tu bila dia change kepada mobile layout, dia akan jadi macam lebih kurang sama macam apps. Okay, so cuma dia tak ada desktop application. So for those yang memang suka install-install, yang rasa macam nak pakai yang desktop tu, dia tak boleh pakai CQG lah, dia lebih kena pakai kepada ASGTS lah. Untuk requirement, ASGTS free. Untuk QST, ASGTS 20 lot sebulan dia punya requirement, baru dia waive lah. Kalau tak capai, akan kena RM68 charge. Kalau capai, dia akan wavekan lah. Kalau CQG pula, because
platform ni canggih, ada banyak order-order yang kita boleh buat yang canggih lah. So dia punya requirement pun tinggi lah sikit, 50 lot sebulan, ataupun kalau tak sampai RM120 dia punya fees. Kalau tak, kalau dapat 50 lot ni, kita akan waive kan lah. Okay. Di mana AES, GTS ataupun QST ataupun CQG desktop, untuk permulaan klien masa nak choose platform ni, dia kena fikir betul-betul, dia kena fikir masak-masak form apa yang dia nak fikir. Sebab bila pertama kali you pilih platform, you punya deposit tu minimum as low as 4,500 pun okay, boleh, tak ada masalah. Tetapi ingat, kalau kata you lama tak trade, platform ni akan disable sebab kita ada charge-charge fees yang kita kena bayar kalau tak guna, so rugilah. So apabila dia dah disable, you nak enable balik, kalau baru tak apa, tapi kalau bila you dah disable dan you nak enable balik, AES dia kena minimum deposit RM5,000, QST RM5,000 ke RM10,000, tapi 5 tu dia macam kena nego lah, kalau 10 tu memang senang nak activate balik. Manakala CQG pun new requirement kena minimum RM10,000 kalau nak activate balik. Maknanya kita pernah guna tapi sebab kita tak aktif, kita mungkin nak rehat ke kejap ke, then disable dulu platform. Aktifkan balik, yang second aktifkan balik tu kena minimum RM10,000 kalau CQG. Dia punya syarat lah. Okay. Recommend for new trader adalah AES GTS sebab dia sangat mudah, platform dia sangat senang nak faham. Kebanyakannya yang kalau bila masuk je AES GTS ni, dia orang boleh faham lah macam mana nak buat. Kalau tengok video-video saya kat YouTube pun lagi senang nak faham lah. QST untuk yang high volume trader, tetapi personally saya kurang sikit dengan QST ni sebab dia a bit complicated sikit, tapi taklah susah mana. Cuma compare tu ada platform tu, saya masih rasa QST kurang sikit lah. Okay. CQG is the best. Okay. Especially for those yang memang nak trade foreign futures, yang nak trade bukan saja bursa punya produk CPO, dia nak trade juga foreign. Dan especially for those yang memang nak deposit besar, lebih RM15,000 ke, sebenarnya requirement dia punya standard dia, siapa nak pakai CQG ni sekurang-kurangnya RM30,000 deposit, tetapi kita accept untuk RM10,000 ke atas. Okay. So, dan dia memang recommend untuk professional trader. Okay. Dia memang recommend untuk professional trader. So kalau betul-betul serious, full time dan sebagainya, the best yang saya boleh suggest is CQG desktop lah. Dan CQG desktop ada lagi satu kelebihan. You boleh connect CQG desktop to TradingView. Siapa yang pernah pakai chat TradingView tu, dia boleh connect, dia boleh open link. Cuma this requirement, kalau nak open link ni, dia ada charge tambahan $10 sebulan. Bagaimanapun, kalau kata you still meet the requirement 50 lot sebulan tu, you masih lagi boleh, yang $10 tu juga masih juga boleh di waivekan. Okay. Yang bila you nak link tu, yang perlu bayar TradingView lah. Itu antara client dengan TradingView lah. Sebab TradingView sendiri kena subscribe. Cuma data feed tambahan untuk CME tu tak payah nak tambah lah, tak payah nak belilah live data feed tu, sebab once you connect to CQG, all CME punya data feed akan dapat live price. So tak perlulah kalau macam nak trade crude oil nak kena bayar data $90 sebulan. $110 sebulan. Nak bayar data saja, live data dekat TradingView tu. So tak perlu. Sebab bila you connect dengan CQG, you dapat free data tu. Dia ada kelebihan lah kat situ. Tetapi bagaimanapun,
jika anda menggunakan CQG saja, of course semua data memang yang boleh trade adalah live lah, termasuk CPO. Tetapi bila you connect dengan TradingView, data untuk CPO dia akan jadi delay. Okay, data untuk CPO dia akan jadi delay kecuali you subscribe CPO punya data. Tapi CPO punya data tak ada masalah, tak mahal macam CME sampai $110 bulan. CPO punya data tu USD 1 saja sebulan. So you akan dapat live. Dia masalah ni berlaku kerana TradingView ada isu yang tak settle lagi dengan Bursa Malaysia. So that's why bila link tu dia tak dapat data live. Kecuali bila you subscribe TradingView punya data feed untuk CPO, baru dia CPO pun you akan dapat live lah. Okay. Dan CQG ada satu lagi kelemahan dia, bukan kelemahan lah, dia belum ada drawing tools. Okay. So drawing tools akan update dalam 3.9 version. Versi yang baru lah. Next version yang akan update adalah 3.9 lah. Kita rasa tak lama lagi lah. Mungkin dalam tempoh sebulan dah update lah. So untuk siapa yang macam nak buat drawing banyak, siapa yang nak pakai CQG juga, dia orang biasanya link kepada TradingView dan dia direct trade dekat TradingView. Dia buka TradingView, you boleh direct trade dekat chart TradingView tu, dan order you masuk dalam CQG ni kira consider masuk dekat RHB lah. Okay. So ini kelebihan yang best lah, sebab TradingView, for those yang pakai TradingView, dia ketahulah banyaknya chart, banyaknya technical tools, banyaknya indicator-indicator yang you boleh guna pakai lah. So dan especially if let's say you boleh trade directly dekat TradingView tu sendiri, memang lagi best lah. Itu kelebihan dia lah. That's why dia mahal lah, sebab dia canggih. Untuk soya oil, platform mana yang sesuai? Okay, kalau untuk soya oil dan untuk permulaan lah, kalau kata tak ada lah heavy trade sangat, saya masih suggest RHB Futures GTS, AS GTS yang pertama ni. Yang ni tak payah pening, yang ni free je. So, banyak trade ke tak banyak ke, okay, tak ada masalah. Dia dan platform dia pun senang faham. UG, you need to take some time untuk belajar platform dia lah. Okay, nak pilih yang mana? Okay. Ini okay, KST dah fully launch. Next week lah dah launch dah pun. UST punya video ataupun guideline, saya tak, memang tak buat lagi. Expected mungkin hujung bulan ni ataupun awal bulan Februari, saya insyaAllah saya akan buat. Kalau saya buat webinar ke ataupun video saya upload dekat YouTube, saya akan share kan lah. So siapa yang ada tengok YouTube saya, kalau boleh subscribe lah, sebab bila you subscribe, bila ada new video coming, you akan dapat notification, dan you kena klik notification tu lah, gambar bell tu. So you boleh dapat banyak maklumat dekat sana. Okay, kalau ASGTS, siapa yang kurang aktif sikit dan kurang pengalaman dan tak suka web version, simple dan free pakai ASGTS. Dah. CQG desktop lengkap all in one, cuali tunggu drawing tools. Okay. Dan CQG yang best ni ada demo yang boleh cubalah. Okay. So untuk platform CQG dan ASGTS, for those let's say begitu keen untuk pilih antara dua platform ni, you boleh subscribe YouTube channel saya, Ahmad Farizul Babu ataupun Abah Fukon kat sini. Okay. So bila subscribe, you boleh tengok banyak video. You type je CQG desktop, akan keluar banyak video-video pendek pasal CQG lah, cara nak order, cara nak buat trailing, cara nak buat bracket order. Dia ada order-order yang canggih yang you boleh buat dan sebagainya lah. So untuk AES pula ada satu untuk desktop, all in, ada satu untuk mobile. AES GTS mobile sangat senang nak pakai. Video dia 10 minit, you dengar, you dah boleh faham, dah boleh pakai lah, dah boleh guna lah. Dah jelas. Untuk QST, insyaAllah akan di-update hujung bulan ataupun awal bulan depan.
video dia lah. Okay, so yang itu semua sebanyak tentang platform. So bagi saya, saya suggest cuba SQS tu lah. Cubalah ASGTS dulu. Okay, tak kira lah nak Soya ke, CPO ke. Sebab dia mudah. Okay, dia mudah. Dah senang faham, jelas. So nanti dah ada experience sikit, rasa nanti nak tukar, boleh tukar. Okay. Okay, jenis kita go to the second part. Jenis-jenis ataupun basic order yang kita kena tahu bila kita trade futures market ni. Regardless platform apa pun yang kita pakai, empat benda ni biasanya akan ada lah. Okay, cuma ASGTS dia tak ada buy stop. Dia ada buy stop limit yang you boleh buat range lah untuk buat stop loss dia. Tak ada masalah. Apa lagi? Okay, tu empat order ni. So, empat order ni basic. Okay. Yang you perlu tahu, even you pakai end-to-end dekat Maybank sekalipun, masih lagi kena tahu pasal order ni lah. Sebab takut bila salah in order ataupun salah faham tentang order type, nanti boleh menyebabkan kerugian dalam trading. Jadi, honestly, kalau benda ni tak tahu pun sangat, tak apa kalau you pakai platform yang canggih. Sebab macam CQG, dia ada function bracket order. Okay, bracket order ni lebih kepada macam broker-broker canggih punya style lah. Maknanya bila you masuk entry, dia boleh masukkan TP dan SL sekali, berapa-berapa siap-siap. Okay, andai kata kena TP, SL, you tak payah cancelkan, dia automatically hilang. Andai kata kena SL, TP pun akan automatically hilang. Okay, dia boleh masuk entry, TP dan SL dalam satu order. So, itu yang memudahkan kita sebenarnya, memudahkan trader. Boleh dah key in, boleh tinggal, boleh. Tak payah fikirlah. Maknanya either kena stop loss ataupun kena TP. Okay, tetapi yang platform-platform biasa, kebanyakannya memang you kena key in asing-asing order tu. Okay. Dan this is the basic yang kita tahulah. Okay, first market order. Market order mudah je. Bila andai kata ni putus, garis putus-putus ni adalah market price ataupun harga semasa, kita nak buy market lah. Kita akan terus dapat harga semasa. Kita nak sell market, kita akan dapat harga semasa. Okay, katakanlah buyer Q2200, seller Q2201. Kita buy market. Harga yang kita dapat adalah 2201. Okay. So, apabila kita nak menggunakan function buy market, kita tak ada price nak kita tak ada price yang kita boleh isi, sebab dia buy market, dia akan ambil whatever current punya current punya price. Okay. Macam tu je. Buy market, sell market, very simple. Okay. Yang kedua, limit order. Limit order, buy limit atau sell limit. Limit order, penggunaan dia adalah kita nak queue order. Kita nak tunggu. Okay, anda kata market dekat harga 2200, kita nak queue dekat 2190 contohnya. Maknanya kita letak buy limit 2190. Kalau price tu jatuh, baru dia kena order kita lah, buy limit kita. Okay. Buy limit mesti key in bawah daripada harga semasa. Sell limit mesti key in atas dari harga semasa. Okay. Buy limit bawah daripada harga semasa, sell limit atas daripada harga semasa. Okay. Apa yang berlaku sekiranya kita key in buy limit tetapi key in atas, kita key in price lebih tinggi daripada harga semasa. Contohnya harga 2200, kita key in 2205 tapi menggunakan buy limit, padahal harga semasa 2200 je. Apa yang akan berlaku adalah buy limit akan capture market price.
RM2,200. So order you akan match automatically dekat harga semasa. Sebab harga semasa RM2,200. You nak beli lebih, you nak beli dengan harga yang lebih tinggi, dia tak dapat. Dia dapat harga semasa. Sama juga dengan sell. Kalau kata harga semasa RM2,300, you nak beli, you nak sell dengan harga yang lebih rendah, tak dapat. Dia akan, dia akan match dekat harga semasa juga. Ini function limit. Limit order, kalau buy sepatutnya digunakan key in bawah daripada harga market lah. Kalau sell, kita nak sell atas daripada harga market, harga market lah. Okay. habis tu macam mana nak order breakout? Macam mana kita nak buat breakout order? Breakout order, kita buat menggunakan buy stop limit. Dia mesti ada stop limit. Okay, breakout order. So, bila harga RM2,200, kita nak tunggu breakout. Contohnya RM2,205. Key in RM2,205 buy stop limit. Baru order tu tak terus match, dia akan dekat kat situ. Kecuali kalau price dah break, langgar RM2,205 tu, baru order buy akan masuk. Ini breakout order ya. Entry. Sama juga dengan sell. Kalau sell stop limit, kita nak masuk sell position masa harga pecah support contohnya. Contoh. Okay, masa harga nak pecah support. Jadi kita akan masuk sell stop limit order. So kalau harga tu jatuh je, dia akan trigger open position untuk kita, masuklah sell position tu. Okay. Kenapa nak nak beli harga tinggi, tak nak beli harga rendah, tak nak queue rendah ataupun beli je harga semasa? Sebab kadang-kadang macam semalam, ingat tak sideways? Sideways dia akan berada dalam range yang sama. Kita menanti untuk dia break, breakout. Okay. Kalau dia break, dia keluar daripada kawasan tu, biasanya price akan pergilah. So kita nak masa dia breakout tu dia jalan. Tak nak dalam masa sideways tu masuk buy, sekejap lagi jatuh. Masuk masuk sell, kononnya nak pecah support, sekejap lagi dia naik. Tu salah lah cara tu. So dekat situ orang akan menggunakan order breakout. Buy stop. Okay, buy stop ataupun sell stop. Stop function untuk cut loss. Untuk cut loss eh. Contoh, kita ada sell position. Okay. So apabila kita ada sell position, kita menganggap harga ingin jatuh, baru kita dapat profit. Okay, apa akan jadi bila harga naik? Kita mesti nak cut loss. So cut loss guna order apa? Buy stop. Buy stop kita place kat atas ni. Kalau kata harga naik, dia cut lah position kita. Okay. Sama juga dengan sell stop. Kalau kata kita ada buy position, kita mengharapkan harga naik untuk kita profit. Jadi apabila harga jatuh, kita nak cut loss lah. So kita letaklah sell stop. So bila harga jatuh tak seperti yang kita kaji, dia akan automatically cut the position. Sekejap eh. Okay, terus sambung. So kita go through apa kelebihan-kelebihan order-order ni. Okay, first market order. Bila kita market order, kita nak beli atau jual pada harga semasa. Okay, jika nak beli, kita akan bayar harga, itulah maknanya kita akan beli ya, dekat harga ask ataupun offer price. Dia kadang-kadang ada, ada broker dia pakai ask price. Kadang-kadang satu tu dia pakai offer price. Offer price atau ask price ni adalah seller lah. Seller yang queue. Jadi apabila kita nak beli, kita beli, kita beli harga market, kita akan dapat, kita akan ambil ambil dia orang punya, orang yang beratur yang queue sell ni lah. Okay. Kalau kita nak jual pula, kita akan jual dekat harga tawaran ataupun bid price. So kita akan, siapa yang queue buy yang pertama tu, dia akan, kita sell market akan dapat harga tu lah. Macam tu. Kelebihan dia, bila kita gunakan market order, kita dapat tu serta-merta, cepat, laju lah. Okay. Tu kelebihan dia, ingat eh. Kelemahan dia pula, biasanya kita akan rugi sikit. Bukan rugi sikit lah.
dia lari sikit order dia sebab bila kita nak tekan order tu, especially kita dalam jumlah lot yang besar, okay, ada order queue katakanlah 10 lot. Kita pula pegang mungkin 50 lot. So 50 lot tu kalau boleh kita nak jual satu price lah. Kalau market order kat situ, dia akan ambil 10 lot dekat satu price, 10 lot dekat satu lagi price, next price 10 lot lagi, next price 10 lot lagi. Ha, macam itulah contoh dia. So harga yang akan anda dapat tu, patutnya nak sell harga tinggi, tapi average dia jadi rendah sikit lah. Ha, sebab volume kita besar. Ha, tu contoh eh. Kalau kita punya volume less than 10 lot sebenarnya tak ada masalah sangat. Benda-benda ni tak berlaku lah. Biasanya kalau kita sell market, bila ada perbezaan pun sebab masa kita nak sell tu dah ada orang lain yang makan order yang bid ataupun ask price tu. So harga market ni akan dapat beza sikit lah sebab harga market kita tak pilih harga. So apa yang market bagi tu yang kita dapat lah. Okay. Yang kedua, limit order. Limit order kita tentukan sendiri harga apa yang kita nak. Okay. Kita decide. Aku nak harga ni je. So limit order, jika kita nak beli, kita tetapkan yang harga tu dia tak boleh lebih tinggi daripada harga yang kita tetapkan. Contoh buy limit 2,000. Kita tak, sistem tak akan bagi tiba-tiba order kita match 2,001 harga dia. Tak. Sebab limit dia 2,000. So kita mesti dapat 2,000 ataupun better price. Better price meaning kalau kita nak beli, mesti kita nak beli lebih, harga lebih rendah. Kalau dapat 1,999 lagi bagus. Macam mana boleh dapat better price? Okay. Better price dapat apabila terjadinya bila open market. Open market mungkin nak ada gap ke dan sebagainya, kita dapat better price lah. Okay. Kita nak beli harga tinggi tapi tiba-tiba macam match kat bawah. Okay lah. Right? Ataupun kita nak TP nak target price. Kita nak TP pun kita pakai limit order juga. Katakanlah saya ada buy position, saya nak TP, saya akan letak sell position. So bila saya akan sell position pula, saya akan letak sell limit order. So bila kita queue sell limit order, katalah beli 2,000, harga 2,000. Jadi beli harga 2,000, harga naik, kita harga expected kita nak naik, nak profit 2,010 katakanlah eh. Tiba-tiba market nak buka disebabkan movement soya bean oil malam tadi naik banyak. Nak buka tu, masa nak buka tu dia gap. Buka dekat harga 2,220. So order yang kita queue dekat 2,210 tu akan match dekat 2,220. So dapat harga tinggi lah. Okay lah, hurray lah. Sebab kita nak sell, nak target profit 10 point je. Tiba-tiba dia pergi 20 point. Dia dapat masa tu gap. Tu rezeki lah. Sama juga macam kalau kita TP untuk buy. Okay. Kita letak harga tu, tiba-tiba dia gap lagi ke bawah. So dapat lagi, dapatlah harga yang bawah. Tapi kalau stop loss pun sama juga kalau gap. So kena hati-hati. So kalau stop loss, kalau gap, dia punya, tak apa, jangan lagi lah saya cerita yang pasal stop loss ni pula. Okay. So jika kita nak jual pula, kita beritahu untuk kita tak jual harga lebih kurang daripada harga yang dijatakan. Contoh kita nak jual dekat harga 3,000, itulah harga yang kita dapat. Takkan dapat lebih. Takkan dapat kurang. Lebih boleh, better price. So mungkin boleh dapat 3,010 kalau kata harga open gap. Itulah. Okay. Okay, penggunaan limit order jika ingin membeli adalah bawah. Queue bawah daripada harga semasa. Jika nak jual, queue atas daripada harga semasa. Kelebihan pula, okay, ingat kelebihan limit order. Anda berada dalam kawalan penuh harga di mana anda membeli dan menjual pilihan anda. Okay. Manakala kelemahan dia pula, disadvantage dia pula, order ni boleh jadi tak match lah. Kita queue tak kena. Okay. Ataupun tunggu punya tunggu lama. Baru match, lambat. Okay, ataupun memang tak match lah. Harga kita queue harga semasa 2,200. Kita queue dekat 2,190.
Tiba-tiba sampai 2,195, dia naik. Dia terus naik. Dia tak ambil order kita tu. Tak kena lah, tak match lah. Itu kekurangan dia lah sebab dia kena queue. So kalau kata salah queue pun, dia nak ambil penumpang, dia tak jadi lah. Dia tak sampai nak ambil kita, kita punya order. Lepas tu dia naik, lepas tu sakit hati. Lepas tu kejar. Buy terus lah. Harga market, senang. Tadi dah buy harga market, dah terlambat. Harga dah jatuh balik. Lepas tu rugi. Cut loss. Itulah contoh lah. Okay. So, stop loss ada dua. Satu, stop. Macam saya cakap tadi, stop limit untuk entry order. Satu untuk stop loss. Stop sajalah untuk buat cut loss. Okay. Stop order. Stop order ni dia satu market order yang dilaksanakan, dia akan trigger. Stop order dia tak queue siap-siap macam limit order. Dia akan macam lebih kurang dalam sistem. Bila harga dah dekat baru dia trigger. So apabila masa dia nak trigger tu, kalau market bergerak terlalu laju, dia boleh jadi slippage. Harga dia boleh dapat berbeza sedikit. Okay. Kalau CPO mungkin satu point. Kalau laju lah, selalunya tak. Selalunya akan dapat harga yang sama lah yang kita letak kalau tak laju. Kecuali stop. Kecuali kalau ada gap. Okay, kita letak stop loss harga 2,200. Buy stop. Kita ada sell position, kita letak buy stop kita, stop loss kita 2,200. Tiba-tiba price buka 2,210. Kita tak dapat lah dekat 2,200 tu. Order kita akan stop dekat 2,210 tu tadi. Sebab tak ada price dekat 2,200 tu. Tak ada price. So the price yang buka tu 2,210. So dia akan trigger dekat situ. Sebab stop order ni dia automatically range dia 40 tick. So kalau kata gap tu tidak melebihi 40 tick, dia akan trigger. Tetapi jika gap melebihi 40 tick, dia tak akan trigger. Stop loss kita akan jadi limit order pula. Kalau dia jatuh balik, baru dia kena. Kalau tak jatuh, then kita kena manually close lah. Tetapi jaranglah berlaku gap yang lebih daripada 4 butik ni. So, jangan risau sangat lah. Okay. Buy stop order yang direka untuk menghadkan kerugian pada kedudukan jual diletakkan di atas harga semasa. Okay, yang macam kita tunjukkan pelajar tadi lah. Test stop pula digunakan untuk melindungi kedudukan buy. Maksudnya buy position lah. Kita dah ada buy position, kita letak test stop di bawah. Okay. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi daripada harga yang dikehendaki. Terutamanya apabila pergerakan harga pasaran bergerak dalam keadaan yang sangat laju ataupun ada gap. Saya lupa nak letak ada gap. Okay. Next, untuk entry order, stop limit order. Okay. Stop limit order ni function dia sama je macam stop loss, cuma dia boleh letak range. Okay, dia boleh letak range. Contohnya 2,400 ke 2,405. Kalau macam stop tadi dia automatically 40 tick, yang ni kita boleh letak 1 tick, 2 tick, 3 tick, 4 tick ke 5 tick ke, nak letak 40 tick juga pun boleh. Okay. Untuk entry order, bagi saya letaklah range sikit kecil. 2 tick ke, 3 tick ke, even 5 tick pun tak kisah. So kalau kata price tu laju sikit, dia masih boleh kena. Dia tak slippage, dia tak langgar je macam tu. Dan jangan menggunakan stop order pula untuk entry order, untuk breakout ni. Sebab kalau price gap, nanti kita dapat harga tinggi pula. Kita tak nak yang gap tu kalau untuk entry. Kita nak beli rendah, tiba-tiba dapat gap up, dapat beli harga tinggi. Tak nak lah. Sebab tu stop untuk order breakout, kita pakai stop limit. Sebab kita tak nak dia lebih daripada range yang kita ni lah, price yang kita apa, kita tetapkan. Okay. Stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout dan diletakkan di atas harga pasaran jika ingin membeli, dan juga diletakkan di bawah harga pasaran jika ingin menjual, entry break support.
Okay, penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan. Okay, so ingat untuk stop loss pakai stop order, untuk order entry breakout baru pakai stop limit. Penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ianya akan menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. Okay. So, kalau mana-mana platform yang tak ada stop order, biasanya kadang-kadang ada certain platform dia ada stop limit saja. Buatlah range yang besar untuk stop loss tu. Function dia sama, tapi range tu besarkanlah. Besarkanlah supaya stop tu akan hit. Even kalau nak lagi sama, letaklah 40 tick punya range juga. Supaya kalau ada gap, dia kena juga. Kecuali kalau macam, ui tinggi sangat gap ni, tak nak lah. Nak letak 10 tick je lah range ataupun 5 tick je lah. Kalau gap nanti baru aku adjust kemudian lah. Itu terpulang lah. Cuma kat sini yang mana kita suggest, dah beritahu lah reason dia kenapa. Okay, apa tu GTD? Ada order yang tak ada GTD ataupun GTC. Any order yang kita queue, kalau tak match, dia kira validity dia sehari saja. So kalau kata kita key in harga buy limit contohnya RM2,200. Okay. You order tu turun sampai price hari ni sampai 2203 je. Lagi 2 tick nak kena order kita tapi tak kena. Okay. Lepas pukul 6 order tu dah tak ada. Esok kita kena key in baru lah. Esok order tu dah hilang. Sebab validity dia only one day. Kecuali jika kita letak GTD. GTD means good till date. Pending order tak akan batas hingga tarikh yang ditetapkan. So kita letak decide date. Kita nak letak sampai minggu depan ke sampai 3 hari ke 2 hari ke terpulang. So bila kita dah set date tu, order tu kalau selagi tak match dia akan queue lah, esok pun akan ada lagi. Okay. Tetapi kebanyakan orang tak pakai GTD, dia pakai GTC. GTC good till cancel. Pending order tak akan expired sehingga dibatalkan secara manual. Kalau ataupun kalau tak match lah, kalau match dia hilang lah. Okay. Kalau order tu tak match, dia akan still queue every day. Okay. Kalau kata dah tak nak baru kita cancelkan lah. Dia tak ada validity. Kecuali pula. Tetapi kena ingat, kalau you pakai GTC order, jangan lupa lah you ada order. Kadang-kadang dia buat GTC order by limit, lepas tu lama-lama lupa. Tak tengok position, tak tengok platform, tutup, pergi bercuti ke apa ke, rupanya ada satu order tertinggal. Order tu kononnya letak jauh, tak kena ni. Kali sampai pula harga tu kan, buka open position. Tapi tak aware, sebab bukan GTC. Bila pula buka-buka, bila pula aku ada position ni? Dah pening lah kan. Rupanya ada GTC order yang dah hit. So kalau kata rasa tak comfortable, rasa macam tak nak lah, nanti terlupa ke apa ke, pakai order biasa je. Tak payah ada GTC atau GTD. So kalau kata order tu tak ada, masa pre-open esoknya market nak buka, key in order baru. Lagi senang. Supaya kita ingat. Okay. Trading ni bukan boleh buat main. Buatnya terlupa ke apa ke, dah. Kalau tiba-tiba buka untung ribu-ribu, oh happy lah, tak apa lah. Smile kan, macam punya aku ada position. Untung rezeki terbijak kan. Sekali buka, loss. Memang masa tu, ini apa ni sistem, tiba-tiba buka position aku. Mulalah dia salahkan sistem lah, dia salahkan sifu lah, tak bagi tahu lah, macam-macam lah nanti. Kalau loss ada je salah orang lain. Kalau untung, tak apa, nasib baik rezeki. So kena tahu, kena ingat. Okay, so ini adalah order type. Cheat sheet. Macam lebih kurang macam saya summary kan. Kalau you nak buat entry market, exit TP dia nak pakai order apa? Stop loss nak pakai stop loss apa? Order type lah. Maknanya order type lah dari segi order type. Dan remark dia pula kalau kena stop loss, TP. Once stop loss atau TP fail, cancel dia ada one. Contohnya kalau TP kena, SL kita cancelkan manually. Itu kalau order yang asing-asing ni, bukan macam order canggih, bracket order dan sebagainya. Okay. Bukan bull bear ke. So nak letak SL atau TP, mesti entry dah kena dulu. Kalau entry tak kena, jangan letak. Ada juga yang macam order breakout, boleh letak SL dulu. Okay, boleh letak TP dulu. Kena tengok. Sebab apa?
Sebab kita kena tahu, contoh kalau kita letak buy limit, kita nak letak stop loss dulu, tak ada masalah. Kita letak buy limit, lepas tu stop loss bawah daripada buy limit tu, tak ada masalah. Sebab order entry kita akan kena dulu sebelum kena stop loss. So kat sini tak ada masalah. Tapi jangan pula you nak pakai order breakout, lepas tu you letak stop loss kat bawah tu. Market price kat tengah-tengah. Tiba-tiba dia tak pergi ke atas dulu, tak hit order entry, dia hit stop loss dulu. Tak pasal-pasal buka sell position pula. Yang atas tu pula jadi stop loss. Tu pun kena tahu. Okay. So, boleh refer kepada ni kalau tak sure. Dan untuk permulaan biasanya kalau nak key in order, tak sure, tak confirm, tanya dulu advisor ataupun dealer. Biasa, pastikan biasa dulu lah. Selalunya yang pasal platform ni nak key in ni, dia takkan nampak sangat teori dia. Dengar teori nanti mungkin lupa. Tapi bila you dah practical kan, you dah key in, dah buat sendiri, baru you rasa macam, oh macam ni punya, baru you nampak benda tu 100%. Kalau tak sekadar teori, just boleh dapat some idea tapi tak buat lagi lah, tak practical lah. Sebab saya ada juga seorang, bukan seorang lah, ada few lah. Tapi yang seorang ni macam special sikit, dia rasa susah sangat. Macam mana ni nak guna ni, macam mana dah belajar apa semua pun tapi nanti tak takut lagi nak key in order, tak confident lagi dan sebagainya semua kan. Lepas tu tak apa, one day dia beranikan diri, dia nak key in juga, kita guide lah juga pada masa tu. Jadi bila kita dah guide tu, sekali dua kali tu, Oh macam ni punya, dia terus dah nampak the process. So bila dah nampak proses tu, lepas tu dia buat sendiri, semua okey je. Dia dah faham lah, dia dah nampak lah. Kalau selagi tak buat yang praktikal tu, kadang-kadang rasa susah sikit lah. Bila dah buat, baru buat sekali dua kali, you dah nampak the whole idea lah. Okay, tu yang mengenai order. Ini sambung sikit pasal terminologi. Malam ni tak lama sebenarnya, sikit je. Okay. Macam semalam, bullish, pasaran tengah menaik. Bullish lah. Bearish, pasaran tengah downtrend. Bearish lah. Candle merujuk kepada Japanese candlestick. Semalam kita cerita. Yang begini-gini ada body dia, ada echo dia semua. Time frame, TF. Okay, TF ataupun time frame. Kadang-kadang bila you dah pergi kelas nanti, yang kelas betul-betul fizikal, ya, bukan webinar. After kelas tu, you akan diserapkan masuk dalam grup besar. So, banyak senior you kat dalam tu, dia orang akan sembang dengan bahasa-bahasa futures lah, bahasa-bahasa pasaran hadapan. Kadang dia kata TF, kadang dia kata SL, kadang dia kata SY, apa benda ni semua kan nanti kan. So, dekat sini saya bagi some idea lah. Dalam TF, biasanya refer kepada time frame. So, time frame tu ada weekly, daily, 1 hour, 5 minit, 15 minit punya time frame. Yang di mana satu candle mengambil masa, kalau 1 hour, satu candle tu mengambil masa 1 hour lah untuk complete. Suara tiba-tiba nak hilang lah. Okay, short jual, long beli. Kalau tak ingat, pakai je istilah jual beli, tak ada masalah. TP, take profit ataupun target price, lebih kurang sama. SL sama dengan stop loss, CL sama dengan cut loss. Gap, jurang antara harga tutup dan harga baru yang dibuka. Okay, contoh gap macam ni je. Kalau candlestick tu, saya ingat pula. Kalau candlestick tu, macam ni, close dia. Tiba-tiba, macam biasa, candlestick yang biasa, dia macam ni. Dia sambung je kan sebelah-sebelah. Apa dengan low dia dalam range yang sama. Tapi kalau gap tu, ni close. Tiba-tiba next candle open dekat sini. Open price dia. So, price antara closing semalam tu dengan high semalam tu dengan low the next candle, ni kita panggil gap. Istilah plus one bermaksud kita ada long position ataupun buy position satu lot.
kalau ada plus 5 bermaksud kita ada 5 lot buy position. Plus untuk buy, minus untuk sell. Okay, kalau ada negatif 1 maknanya kita ada 1 short position. Kalau ada negatif 10 maknanya kita ada 10 sell position. TA refer kepada trend line. Trend line nak lukis very simple. Katakanlah ni price naik, just connect je dia punya low sama kan. Okay, bagi sama. Kalau ada trend line. Low dia ni sambung je. Okay, SNR sama dengan support dan resistance. Yang mana kita dah tengok RBS, resistance become support. SBR, support become resistance. Intraday trader yang membuka position dan menutup position pada hari yang sama. Intraday dengan day trade sama lah ya. So dia mesti close position on the same day. Overnight ataupun OV, trader yang close position, dia bawa position dia ke hari esok. Mungkin dia nak bawa lagi ke hari esoknya lagi, lusa ke ataupun ke depan ke, ke bulan. As long as contract tu belum expired, dia boleh overnight lah. SW, selalunya orang menggunakan istilah ni sebagai untuk mengatakan oh, market sideway, SW lah. Okay. FBR, Futures Broker Representative macam saya. Ask ataupun offer harga pedagang beli daripada penjual. Okay. Ask offer ni harga seller, Q, seller punya harga lah. Bid harga, buyer punya Q, buyer punya harga. Okay. So kalau pedagang nak jual, dia kepada pembeli, dia jual kepada bid price lah. Okay, open position, pedagang yang dah buka position tapi dalam pasaran, tak kisah dia beli ke, dia buy ke, dia sell ke, tapi dia tak tutup lagi position tu, means dia ada open position lah. Open order, order yang telah dibuka, okay, dia queue lah, tapi tak match lagi, tak fill lagi. Kalau stop loss order, order yang dibuat untuk keluar daripada posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Okay. Trailing stop pula menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk menguji keuntungan sedia ada. Stop loss function dia untuk protect capital, trailing stop function dia untuk protect profit. Okay. Kalau kita dah profit, kita protect profit kita. Jangan bagi rugi balik. Okay, contoh, trailing stop. Okay. Kita buy stop loss kita kat sini. Tiba-tiba price naik lagi. Okay. Kita pun adjust stop loss kita kat sini. Atas daripada buy position kita. So bila kata let's say lah tak jadi, price jatuh juga kan. So dia mesti ada sedikit keuntungan ataupun break even sebab kita dah letak sell position atas daripada harga yang kita beli. So katakanlah price naik lagi, kita pun adjust stop loss kat sini pula contohnya. Okay. So buy kat sini. So stop loss dah kat sini dah. So harga naik lagi, adjust pula stop loss pergi sini. So tiba-tiba zas, harga jatuh. So kena stop loss kita. Kena stop loss kita, kita masih untung di antara range ni dan range kita buy di sini. Berbanding dengan orang yang tak trading, okay, tiba-tiba harga dah naik banyak, stop loss dia masih kat bawah ni, dia tak ubah. Tiba-tiba pas laju. Dia dah untung sebenarnya 50 point tapi dia tak nak ambil. Dia kata boleh pergi lagi 50 point. Contohnya lah kan. Tiba-tiba harga jatuh mendadak laju. Ya ada El Nino ke apa ke ni kan. So boom jatuh. Kena stop lah dia kat bawah ni. So agak bongok. Dia dah ada 50 point tapi dia tak nak ambil. Tiba-tiba dia boleh. Tak apalah tak nak ambil, kalau break even pun still okay lah, pandai sikit. Tapi tiba-tiba dia boleh loss. Itu rasanya tak patut lah, tak patut. Okay, sepatutnya at least you protect you punya profit at certain level. You tak dapat 50 point pun, at least you dapat 40 point. You tak dapat 40 point pun, at least you dapat 30 point. You tak dapat 30 point pun, at least you dapat 10 point. Okay lah, janji tak rugi. Tapi jangan biarkan profit anda hilang dan berakhir dalam keadaan kerugian. So bila dah profit tu, kalau boleh lock profit anda. Lock profit anda tu, anda trailing kan lah stop loss anda.
Okay, trend pergerakan harga tu dia kuat dalam satu arah, resistance area lah, kawasan halangan, support area. Sideway pergerakan harga terbatas dan tidak mempunyai trend yang kuat. Dia dalam range tu je, breakout apabila harga yang dapat melepasi paras resistance ataupun support. Fill ataupun match order yang telah diisi atau match lah. Selalunya ada istilah fill dipakai. Okay. Flat position maknanya tak ada posisi dalam pasaran, kosong. Retracement atau pullback, keadaan pasaran naik atau turun sedikit. Okay. Yang macam dia semalam tu, kadang dia jatuh sikit tu sebab short term trader ataupun dia trade ambil posisi, ambil profit lah. So bila harga naik, bila dia orang nak ambil profit, dia orang kena jual. So bila dia jual ni untuk ambil profit ni, harga jatuh sikit lah. Okay. Ada pressure sikit tu. Lepas tu dia naik balik. This is return reward, cerita semalam. Pending order, order yang bermaksud order di dalam market yang diletakkan standby pada harga tertentu lah. Dia tak match lagi, dia queue as a turn label. Okay. Habis. Itu sahaja untuk webinar malam ni. So, ada tak apa-apa soalan yang ingin di utarakan? Sama juga tiga orang just menang senang. Aku ikut tak tadi ni. Ha, ikut kot. Ada. Ya. Yeah.